Tuan Haji Ciuda bin Cinek. Datuk Yang Dipertua, soalan saya nombor 8. Sila, Yang Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kerajaan sememangnya memandang berat mengenai kegiatan pembelakan haram kerana kesan negatifnya terhadap biodiversity, kualiti dan alam dan kualiti hutan dan alam sekitar. Justru kegiatan pembelakan haram sentiasa dipantau oleh kementerian saya menerusi Jabatan Perhutanan, dan ini dapat ditunjukkan dengan pengesanan sebanyak 143 kes pembelakan haram di Malaysia pada tahun 2008 dan 76 kes sehingga Oktober 2009. Sungguh pun tindakan-tindakan dari perundangan dan penguatkuasaan telah dan sedang dilaksanakan, namun kegiatan pembelakan haram masih lagi berlaku. Hasil daripada risikan dan siasatan pihak Jabatan Perhutanan, mereka mendapati bahwa kini modus operandi atau strategi sebahagian besar pembelak haram ini telah menjurus kepada pembelakan haram yang didalangi oleh rangkaian sindiket atau organized crime dengan izin. Modus operandi mereka menunjukkan perancangan yang cukup tersusun, berani dan bersuhabat dengan orang luar, yaitu menggunakan perkhidmatan tonto, komunikasi canggih dan taktik mengalihkan perhatian diversion. Dalam hal ini, Jabatan Perhutanan akan terus memantapkan keberkesanan aktiviti penguatkuasaan untuk memecahkan rangkaian sindiket haram ini dan memastikan pembelakan haram dapat dibanteras. Dalam konteks ini, bantuan dan kerja orang awam, termasuklah ahli yang berhormat, untuk memaklumkan seberang kejadian pembelakan haram amatlah dihargai dan diperlukan dan dialu-alukan. Sekian. Yang Hormat Si. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Menteri yang menjawab. Almarhum Ustaz Fadil Nur pernah berkata bahawa balak ni bukan mancis yang boleh diletakkan dalam poket yang boleh diseludup, tetapi merupakan ketul-ketulan besar bertantanglah sebagaimana yang telah saya nyatakan dalam soalan tadi. Soalan tambahan saya, adakah benar jika saya katakan bahawa mereka yang terlibat di dalam gerakan pembalakan haram ini terdiri daripada orang-orang besar, pegawai-pegawai tinggi dan juga pembesar-pembesar bergelar? Ini menyebabkan usaha-usaha penghapusan ataupun mengatasi masalah balak haram ini sukar diatasi. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, saya kurang pasti sama ada orang-orang terlibat ini didurung atau ada orang yang kenamaan ini terlibat. Tetapi dari segi penguatsaan undang-undang, kita tidak mengenal siapa saja itu, sama ada orang kecil atau orang besar. Kalau mereka ini melibatkan kesalahan, undang-undang akan berjalan. We will have to take action selaras dengan undang-undang yang tersedia ada.